semua Fariq Tuk Viewer. Hari ini, Ayah bawa Kiki pergi X World dekat Summit USJ. Tempat ni dekat level 2. X World ni cool gila. Harga masuk untuk all games ialah RM65 untuk seorang kanak-kanak dan RM25 untuk penjaga. Korang enjoy je lah video ni, okay? Thank you.
Raya. Mm-hmm.